Seorang lelaki dihadapkan ke Mahkamah Magistrate di Kuala Terengganu hari ini atas pertuduhan cuba melakukan khianat dengan melemparkan batu ke arah bas pasukan Selangor. Tertuduh Mohd Hadi Wahab, 27 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Nur Mazrini Mahmud. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa cuba melakukan perbuatan khianat ke atas harta benda dengan melemparkan batu ke arah bas pasukan Selangor FC, membabitkan kerugian kira-kira RM15,000. Kesalahan itu didakwa dilakukan di pekarangan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Gong Badak pada jam 12.05 malam pada 22 November lalu. Bagi kesalahan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan KK dan dibaca bersama Seksyen 511 KK kerana cuba melakukan khianat. Sejurus pengakuan tidak bersalah tertuduh direkodkan, mahkamah menetapkan 26 Disember depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan membenarkan tertuduh diikat jamin RM4,500. Dia tak lelah.